Rujuk kepada butiran 11.000.000 Lembaga Penggalakan Pelancongan Malaysia dan juga butiran 04.000.000 Pengurusan. Tan Sri Pengerusi, bila saya baca butiran dalam dan juga angka-angka dalam bajet untuk Kementerian Pelancongan dan Kebudayaan, saya rasa hairan yang jumlah peruntukan kepada kementerian ini telah pun jatuh daripada RM973 juta dan RM166,000 kepada RM785,830,000 yang pengurangan sebanyak RM187 juta. Saya rasa hairan, satu kementerian yang mana bajetnya dipotong dengan begitu banyak, begitu drastik, sedangkan bila kita lihat nilai mata wang ringgit kita ini telah pun turun begitu banyak, ini adalah waktu yang paling baik bagi kerajaan untuk mempromosi pelancongan di Malaysia, kerana pelancong asing akan mendapati yang benda-benda yang dijual dan juga kos pelancongan di Malaysia ini akan jadi lebih murah. Ini juga bermaksud yang Kementerian Pelancongan dan Kebudayaan sebenarnya perlu diberi lebih peruntukan bagi mereka untuk menjalankan promosi di rata-rata tempat di dunia ini. Tapi kesianlah kepada Menteri Pelancongan. His hands are tight. Tan Sri Pengerusi, yang saya mesti juga memuji ya, Menteri Pelancongan, walaupun bagi Menteri Barisan Nasional, bila pembangkang puji mereka, mereka rasa bimbang. Tapi puji-pujilah. Kerana yang hari ini saya baca di Malaysia Online, yang Menteri semalam, Menteri berkata, dengan izin, mass protest at the Bersih 5 is a proof that Malaysia practices a healthy democracy that will boost tourism, and it is a good advertisement for Malaysia. We ensure that we allow for a peaceful rally even if it is against the law. And juga the rally itself is peaceful and it gives me confidence that we can hold many more. So, sebenarnya semua ini adalah kenyataan yang cerdik daripada pihak menteri. Saya hanya ingin menyeru yang menteri-menteri lain di kabinet kita ini belajar daripada Menteri Pelancongan dan Kebudayaan ini, supaya mereka mempunyai fikiran yang terbuka terhadap himpunan seperti Bersih. Jangan minta polis pergi blok jalan sana sini sehingga bas tak boleh masuk, kereta tidak boleh masuk. Janganlah bagi pelbagai ugutan dan tangkap kita masuk lokap sehari sebelum himpunan Bersih. Dan kesian pada yang pengurusi Bersih, Puan Maria Chin Abdullah itu, sekarang malah ditahan di bawah SOSMA. Dan kita tahu SOSMA adalah untuk teroris dan dia bukan teroris. Orang yang kata nak adakan darah, berlumuran darah dan keganasan itu, yang baju merah itu, tidak hanya ditangkap, ditahan 4 hari saja. Tapi Puan Maria Chin seorang wanita, seorang single mother dan terpaksa ditahan di bawah SOSMA dan sekurang-kurangnya 28 hari. Yang mana kerajaan bila SOSMA diluluskan di Dewan yang mulia ini, kerajaan yang Timbalan Menteri, Perdana Menteri itu pernah janji ia tidak akan digunakan terhadap ahli politik dan juga aktivis. Tapi sekarang kita lihat janji ini telah pun dimungkir oleh pihak kerajaan. Saya bila saya puji Menteri ya, Pelancongan dan Kebudayaan, saya juga nak minta yang Menteri Pelancongan ini haruslah juga kongsikan pandangan yang terbukanya, fikirannya kepada IGP, kepada Timbalan Menteri, Perdana Menteri Dalam Negeri dan juga menteri-menteri yang lain, supaya kita ada satu kenyataan yang selaras di antara mereka, supaya kenyataan dibuat oleh mereka itu tidak memalukan Malaysia di media antarabangsa. Tan Sri Pengerusi, saya juga baca hari ini yang mana menteri pergi adakan buat ucapan di satu inaugural Bangladesh Global Summit.
yang mana beliau berkata dia akan mempromosi Malaysia sebagai second home for the Bangladeshis. Jadi kami pun rasa hairan lah. Kenapakah yang sekarang yang yang kerajaan nak mensasarkan Bangladeshi untuk datang ke Malaysia jadikan second home. Saya ingat kita sudah ada ramai pekerja Bangladeshi di di negara kita ini dan adakah mereka adalah sasaran yang betul bagi kementerian untuk membuat kenyataan welcome Bangladeshi from all around the world to make Malaysia their second home. Jadi saya mungkin nak minta Menteri Pelancongan mungkin boleh memberi lebih penjelasan tentang kenyataan dibuat oleh beliau semalam itu. Dan saya pengerusi, saya juga nak tanya tentang bila peruntukan untuk pengurusan bagi kementerian itu telah pun juga dikurangkan sebanyak 81 juta iaitu di bawah butiran 040000. Saya rasa kesianlah kerana peruntukan untuk pengurusan juga dipotong begitu banyak dan saya juga pernah baca tentang menteri kata kerajaan kementerian akan mengenakan bayaran apa ataupun cukai terhadap hotel. Setiap pelancong yang masuk duduk di hotel kita itu kementerian akan apa pungut cukai beberapa ringgit. Bolehkah menteri mungkin beri lebih penjelasan tentang ini, adakah ia akan dikuatkuasakan pada tahun depan atau bilakah ia akan dikuatkuasakan? What is the latest decision berkenaan dengan ini? Dan juga satu lagi ialah tentang parlimen kita. Bila kita pergi ke Australia, parlimen, bangunan parlimen di Canberra, ia adalah satu tapak pelancongan. Kita kalau pergi ke Australia, bagi mereka first time pergi ke Australia, mesti pergi melawat parlimen dan lawatan itu sekurang-kurangnya satu jam. Dan bila kita pergi ke London, parlimen London dan yang parlimennya di London juga adalah satu destinasi pelancongan di mana mereka ada pegawai khas untuk membawa pelancong untuk melawat banyak bilik dan juga bangunan parlimen yang telah lama tu berabad-abad itu. Dan saya rasa sekarang kerajaan dah gunakan 6 tahun dah untuk menambahbaikan atau repair bangunan parlimen ini. Kita lihat banyak projek itu sudah 6 tahun, kita pun tak tahu apa yang telah dibuat lah. Kita semua ni masih merengkuk di dewan yang kecil ini. Tapi saya percaya dan kami juga berharap selepas ia siap, ia akan jadi satu bangunan yang canggih yang mungkin boleh menarik pelancong. Tapi saya pernah lihat bas pelancong yang masuk, mereka mahu buat U-turn pun susah dan bas tu kelihatan hampir tumbang. Saya rasa, tengok saya pun rasa bimbang dan kita tidak ada parking untuk bas dan sebagainya dan bas terpaksa park di di Taman Tugu Negara dan sebagainya. Jadi adakah kerajaan juga akan fikir parlimen dijadikan untuk satu tempat destinasi bagi pelancong asing ataupun pelancong tempatan untuk datang ke sini? Kalau ada rancangan seperti ini, mungkin Kementerian Pelancongan dan Kebudayaan haruslah bagi training kepada menteri dan timbalan menteri. Jangan keluarkan kenyataan yang seksis. Jangan keluarkan kenyataan yang bukan-bukan, yang memalukan kabinet dan juga parlimen kita ini di Dewan Mulia ini. Dan mereka haruslah dihantar untuk gender sensitization course supaya bila pelancong asing datang ni mereka tidak rasa hairan, oh adakah mereka datang ke zoo ke ataupun datang ke parlimen. Saya nak ini cadangan kepada Kementerian Pelancongan dan juga Kebudayaan supaya kita semua ni jadi menteri dan timbalan menteri yang beradab seperti Menteri Pelancongan dan Kebudayaan kita. Akhirnya ialah tentang kita sekarang nak mempromosi pelaburan dari China untuk datang ke Malaysia. Saya percaya satu sasaran, negara sasaran bagi Kementerian Pelancongan adalah juga China. Jadi adakah kementerian mempunyai pegawai yang fasih dalam bahasa China, bahasa Tionghoa yang cukup bagi mereka untuk mengadakan lebih banyak arrangement dan deal dengan pihak China supaya kita boleh menarik lebih pelancong dari China untuk masuk ke Malaysia.
Sekian, terima kasih.